Strike boss. Strike. Oi. Oi. Strike. Pas ka. Nah. Nah. Strike boss. Strike. Oi. Oi.
2. Bos, truk. Lepas. Lepas. Bos, strike bos. Pesawat kena perut pesena, kena perut. Kena perut bisa kena.
kah? Nah. Nah. Nangin saya. Makan sana, sambil menunggu dulu nah. Sambiran niku saya nak. Bulik. Ya, kita habis sudah. Nangin saya. Kerap